A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana pada kali ini kita masih lagi dipertemukan dalam siri perbincangan kitab At-Tibyan fi Adab Hamalatil Quran, Tata Tertib bagi Pembaca Al-Quran. Sebelum kita meneruskan kepada perbincangan pada kali ini, saya ingin mengajak kepada sidang penonton untuk menekan butang subscribe di YouTube channel TV MAMBS. Selain itu, boleh juga follow Facebook page kami, Masjid Al-Muktafi Billah Shah. Dan juga boleh follow serta like, follow Instagram kami, mambs.kt. Dan juga boleh ikuti kami di laman web Masjid Al-Muktafi Billah Shah. Di sana kami sediakan pelbagai informasi, konten menarik, terutamanya berkaitan dengan perbincangan kitab-kitab yang bermanfaat insya-Allah, termasuklah kitab yang akan kita bincangkan iaitu At-Tibyan fi Adab Hamalatil Quran yang disusun dan dikarang oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang penonton sekalian, hari ini kita akan sambung kepada sambungan kepada bab yang kelima iaitu bicara tentang tata tertib bagi penyentuh Al-Quran. Pada siri perbincangan yang lepas, telah pun kita masuk sedikit mukaddimah bagaimana Al-Imam An-Nawawi menukilkan persiapan ataupun garis panduan asas sebelum kita masuk kepada perbicaraan yang sebenar. Nanti akan ada fasal yang bicara berkaitan dengan hukum hakam bagi penyentuh Al-Quran. Sebelum itu, Al-Imam An-Nawawi menyentuh dan kita bacakan pada siri yang lepas berkaitan dengan perlunya orang yang ingin menyentuh ataupun ingin berdamping dengan Al-Quran supaya dia menyucikan hati, menyucikan tindakan dan menumpukan perhatian kepada Al-Quran dengan sepenuh-penuhnya. Dan disebut juga pada siri perbincangan yang lepas kata-kata Al-Imam Hasan Al-Basri rahimahullah, kata beliau, sesungguhnya orang yang terdahulu daripada kamu menganggap Al-Quran itu sebagai surat-surat yang dikirimkan oleh Allah Ta'ala kepada kamu, maka mereka sibuk menelitinya di waktu malam dan melaksanakan permintaannya di waktu siang. Subhanallah. Para salafus salih menganggap Al-Quran itu sebagai surat, surat cinta daripada Allah, yang mana apabila seorang kekasih menerima surat daripada sang kekasihnya, pastilah dia akan membacanya siang dan malam. Tidak akan lelap, tidak akan dapat dilelapkan mata mereka kerana cintanya ia kepada kekasihnya itu. Begitulah perumpamaan oleh salafus salih. Orang yang mencintai Al-Quran akan sentiasa membaca berdamping dan bersama-sama dengan Al-Quran, tidak kira walau di mana sahaja ia berada. Kali ini kita akan masuk kepada fasal yang berikutnya pada bab yang kelima ini, yang diberikan tajuk oleh Al-Imam An-Nawawi, Jangan Menjadikan Al-Quran Sebagai Sumber Mencari Wang. Kata Al-Imam An-Nawawi, di antara hal-hal yang terpenting sekali ialah apa yang disuruh untuk diingatkan supaya jangan menjadikan Al-Quran sebagai sumber mencari wang atau mendapatkan sara hidup. Kerana ada satu berita daripada Abdul Rahman bin Shibil radhiyallahu an, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Iqra'ul Quran wa la ta'kulu bihi wa la tajfu anhu wa la taghlu fihi." Maksudnya, bacalah Al-Quran dan jangan kamu menjadikannya sumber mencari makan. Jangan mensia-siakannya dan jangan keterlaluan dengannya. Maksud hadis ini iaitu mengaji ataupun mengajar Al-Quran mestilah dimaksudkan, dikeranakan untuk mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Janganlah mengajar Al-Quran untuk mencari mata pencarian hidup, sara hidup. Dan jangan pula membuatkan Al-Quran itu sebagai perkara yang sia-sia, seperti membuat tangkal dan sebagainya.
Dan jangan pula mengaji Al-Quran sampai terus menerus sehingga timbul perasaan bosan, putus asa, lalu dia tidak menghargainya lagi sesudah daripada itu. Ini merupakan peringatan yang jelas datang daripada Nabi SAW supaya kita tidak menjadikan Al-Quran itu kita mencari makan dengannya. Kerana terdapat dalam riwayat daripada Jabir radhiyallahu an daripada Nabi SAW, iqra'ul Quran min qabli an ya'tiya qawmun yuqimunahu iqamatal qadah yata'ajjalunahu wala yata'ajjalunahu. Hadis riwayat Abu Daud. Maksud hadis ini, bacalah Al-Quran sebelum nanti sampai waktu ada orang yang membacanya seperti meneguk segelas air. Mereka segera hendak menghabiskan bacaannya dan tidak membacanya secara berperenggan-perenggan. Apa makna hadis ini? Hadis ini membawa maksud orang Nabi SAW menyuruh kita membaca Al-Quran dengan bersungguh-sungguh, dengan ikhlas. Kerana nanti akan datang di akhir zaman, kata Nabi, adanya orang yang membaca Al-Quran tergesa-gesa. Yata'ajjalunahu. Mereka tergesa-gesa ingin menghabiskan bacaan Al-Quran kerana, kata ulama, ingin meminta upah daripadanya dalam bentuk wang ringgit. Ataupun untuk mendapatkan nama dan juga sanjungan, mendapatkan pujian daripada orang lain atau yang sebagainya. Ini tidak sama sekali berniat kerana Allah Subhanahu wa taala. Nabi memberi peringatan bahawa nanti akhir zaman akan ada orang yang mencari makan dengan Al-Quran. Mereka mengajar mungkin bukan kerana ingin memandaikan umat terhadap Al-Quran, tapi ingin mencari wang semata-mata tanpa ia pedulikan disiplin ilmu yang terkandung dalam Al-Quran. Dia mungkin bukan ahli Al-Quran, tapi dia nak mengajar Al-Quran kerana ingin mengaut keuntungan daripadanya. Nabi memberi peringatan akan hal ini. Orang-orang di akhir zaman akan ada satu golongan yang yata'ajjalunahu wala yata'ajjalunahu. Mereka tergesa-gesa ingin menghabiskan bacaan kerana inginkan upah daripadanya, dan mereka tidak membacanya secara berperenggan-perenggan, yakni secara tertib dan juga teratur. Tambahan lagi, terdapat riwayat daripada Fudail bin Amru radhiyallahu anhuma. Dia berkata, sekali ada satu peristiwa, telah datang dua orang lelaki daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam sebuah masjid untuk menunaikan solat. Apabila imam memberi salam daripada solatnya, maka adalah seorang lelaki, dia datang ke depan imam, dia datang ke hadapan, saf hadapan, berhadapan dengan makmum keseluruhannya, dan dia membacakan beberapa potongan ayat Al-Quran. Selesai sahaja membaca, maka dia pun menghulurkan tangan meminta-minta upah daripada orang ramai. Maka dua orang sahabat Nabi yang hadir bersama-sama tadi segera menyatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian dia membacakan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sayaji'u qaumun yas'aluna bil Qur'an faman sa'ala bil Qur'an fala tu'tuhu. Maksudnya, akan tiba satu masa nanti ada satu kaum yang dia meminta-minta dengan Al-Quran. Maka barang siapa yang meminta-minta dengan Al-Quran, jangan sekali-kali kamu memberikan kepadanya. Tuan-tuan, ini merupakan peringatan jelas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita jangan menjadikan Al-Quran sebagai bahan komoditi, bahan untuk diniagakan. Apatah lagi terdapatnya perkara yang berlaku dewasa ini, orang yang meletakkan harga yang melampau-lampau dalam sudut pengajaran Al-Quran. Sedangkan yang kita bincangkan pada siri-siri yang lepas, tuan-tuan boleh tonton semula siri yang lepas di mana kita ada sebutkan fasal berkenaan dengan larangan meminta upah apabila mengajarkan Al-Quran. Ada orang yang dia meletakkan harga-harga tertentu dan agak melampau harganya apabila ingin mengajarkan Al-Quran kepada orang ramai. Sedangkan para masyayikh, guru-guru Al-Quran yang mulia lagi ikhlas, mereka sedar akan hakikat ini, iaitu tidak boleh meminta-minta
apabila mengajarkan Al-Quran kepada orang ramai. Tetapi apabila diberikan hadiah oleh orang yang kita ajar ataupun oleh anak murid, maka harus hukumnya untuk menerima. Tetapi tidak boleh meminta-minta, kerana ada hadis Nabi SAW yang menyebut Allah Ta'ala akan mencukupkan keperluan bagi orang yang beriltizam dengan Al-Quran. Ini merupakan peringatan yang penting yang saya kira boleh kita bincang pada siri kali ini, dan insyaAllah kita akan sambung pada siri yang akan datang, bahagian yang kedua berkenaan dengan tajuk ini, jangan menjadikan Al-Quran sebagai sumber untuk mencari wang. Mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati kita semua. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.